Kuat-kuat adik, kuat-kuat. Macam tu. Bagus adik. Apa kena? Lagi kait. Tunggu kakak. Okey. Okey, hebat. One, two, three, four, five. Angkat tangan. Six, seven. Tangan, angkat tangan. Kick. Eight. Okay, nine. 10. Okay. 4. 1, 2. Biarlah dia buat dia tu. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. Dua tangan. 1, 2, 3, 4, 5. Baik, tengok tangan ayah ni. Tengok betul-betul. Ya. Hebat kakak Aisyah.